Baiklah, saudara lintas langsung N5 dimulakan dengan perkembangan di Sabah. Terus saja bersama Saleh Jikri di RTM Kota Kinabalu. Silakan Saleh. Terima kasih Miza. Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Susulan kes penyalahgunaan kuasa melibatkan pengarah dan timbalan pengarah sebuah agensi kerajaan di Sabah yang membabitkan projek infrastruktur bernilai 3.3 bilion ringgit. Penilaian terhadap barang kemas yang dirampas dari kredit suspek selesai dilakukan oleh seorang pakar penilai barang kemas dari Bank Rakyat yang dilantik Seruanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SBRM tengah hari tadi. Menurut sumber rapat dengan pasukan pegawai penyiasat, barang kemas bagi suspek berjawatan pengarah adalah 14.5 kilogram bernilai 2.74 juta ringgit manakala nilai barang kemas seberat 4.8 kilogram bagi suspek berjawatan timbalan pengarah dianggarkan dalam 900 ribu ringgit. Proses menilai barang kemas berkenaan bermula kira-kira 10.30 pagi dan selesai kira-kira 12.15 tengah hari. Maklumat tersebut turut disahkan timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM, Datu Azam Baki. Sehingga kini nilai rampasan melebihi 114.5 juta ringgit diperoleh daripada suspek dan keluarga yang dipercayai mempunyai kaitan dengan kegiatan penipuan itu. Sementara itu Menteri Pembangunan Infrastruktur Tan Sri Joseph Pyrin Kitingan dalam kenyataannya kepada media memberitahu belum menerima sebarang laporan berhubung dua pegawai kanan kementeriannya yang direman SPRM berkaitan kes berkenaan. Menurut Tan Sri Pyrin, beliau dinasihati oleh setiausaha tetapnya dan setiausaha kerajaan negeri Sabah Tan Sri Sukarti Wakiman untuk menunggu laporan rasmi sebelum prosedur tertentu dilaksanakan. Beliau berharap mereka yang terlibat dapat memberi penjelasan yang sebaiknya kepada pihak SPRM. Tiada kompromi terhadap mana-mana anggota penguatkuasa yang didapati terlibat atau bersekongkol sehingga menyebabkan pendatang asing tanpa izin parti berjaya membolosi perairan negeri ini. Pesuruh Jaya Polis Sabah Dato Abdul Rashid Harun berkata tindakan tegas akan diambil terhadap mereka yang terlibat dalam apa juga salah laku terutamanya yang melibatkan kedaulatan negara. Dato Abdul Rashid menyatakan demikian kepada media bagi mengulas dakwaan pembabitan orang dalam menerusi video yang tersebar luas baru-baru ini yang mendakwa warga Indonesia dikatakan mudah memasuki tawau dengan hanya membayar wang kepada anggota penguat kuasa ada yang betul ada yang tak betul. Jadi mana yang mana yang uh, betul kita ambil tindakan yang uh, uh, agresif untuk memastikan kejadian itu tidak berlaku. Saya tak nafikan Malum ngamuk rambu samita mati lain-lain. Saya tak nafikan. Benda tu kita siasat, bagilah kita peluang untuk tengok untuk betul siapa yang terlibat siapa yang menjadi orang dalam yang dari jadi duit dalam daging kita akan maklumkan kepada jabatan-jabatan yang berkaitan Beliau ditemui media selepas majlis penutupan program latihan dalam perkhidmatan latihan rapid team Siri 2 2016 di Kota Kinabalu. Mengenai program tersebut, Datuk Abdul Rashid berkata ia bukan sahaja dapat mendedahkan anggotanya kepada aspek pengesanan taktikal, malah dapat meningkatkan keyakinan anggota dalam melaksanakan tugas mereka. Seramai 38 peserta daripada pelbagai cawangan dari Ibu Pejabat Polis Kontijen Sabah dan Ibu Pejabat Polis Daerah Berhampiran telah menjalani latihan selama 3 minggu berkenaan sejak 9 September lepas. Semua pegawai wad kuasa agama negeri diingatkan menjaga imej, jati diri dan integriti dalam melaksanakan tugasan dan tanggungjawab sebagai penguat kuasa. Ini termasuk menjaga kerahsiaan jabatan dan melaksana strategi organisasi secara berkesan. Pembantu menteri kepada Ketua Menteri Datuk Muhammad Arifin Mumtari berkata, setiap pegawai penguatkuasa kuasa agama yang dilantik juga perlu memahami enakmen undang-undang yang diperuntukkan Jabatan Agama Islam Negeri Sabah Jahins agar tidak menganiaya mana-mana pihak. Beliau berucap demikian dalam majlis perasmian penangguhan kursus prosedur pengendalian standard SOP Pegawai Penguatkuasa Kuasa Agama Negeri Sabah 2016 di Kota Kinabalu. Ditemui media selepas itu, Datuk Arifin berharap program tersebut dapat membantu pegawai terlibat untuk menjalankan tugas dengan lebih baik. Dengan adanya uh, latihan, dengan adanya penambahan daripada kuasa ini yang kita tambah dari kalangan uh, pegawai-pegawai, imam-imam dan sebagainya, kita akan bergerak. Dan saya minta mereka fokus kepada bidang-bidang akidah penguatkuasaan terhadap... Uh, pentahuliahan, penguatkuasaan terhadap ajaran sesat dan sebagainya termasuklah mereka yang berdakwah, bercerama tanpa tauliah mengajar. Dalam majlis ini, seramai 96 pegawai ditauliah dan menerima kad kuasa sebagai pegawai penguatkuasa agama jahins. Kursus tiga hari ini dihadiri oleh pegawai jahins dari seluruh negeri. AADK Sabah menahan 38 individu kerana positif dadah dalam operasi cegah yang diadakan selama dua hari bermula Rabu lalu. Operasi dijalankan di sekitar Bandar Raya Kota Kinabalu, Taman Jaya Diri Sepanggar, Kampung Rampayan, Rampayan dan Kampung Darau di Manggatal serta Kampung Suang Parai dan Kampung Pinampang Baru di Likas. Ketua Pengarah AADK, Datu Dr. Abdul Halim Muhammad Husin berkata, mereka yang ditahan terdiri daripada 36 lelaki dan 2 wanita berumur antara 17 hingga 40 tahun. 35 daripadanya positif dada jenis syabu, manakala selebihnya positif ganja. 27 daripada suspek ditahan mengikut Seksyen 3 Kurungan 1 Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983 bagi menjalani proses rawatan dan pemulihan di QNK Rehabilitation Center CCR Papar, sementara 11 lagi diserahkan kepada pihak polis. Tindakan yang dibuat oleh ADK bukanlah tindakan, tindakan yang berniat punitif. Kita mengambil tindakan ini untuk menyelamatkan yang ada kita tangkap orang-orang ini untuk menyelamatkan anda eh, supaya dapat uh, kembali pulih uh, dan berfungsi sebagai rakyat Malaysia yang berguna. Jadi sebab itulah uh, bila kita uh, masukkan ke pusat rawatan dan pemulihan, tujuannya ialah untuk mengembalikan diri anda menjadi an diri yang sebenar dan uh, boleh berbakti kepada negara kita. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Kota Kinabalu. Seramai 55 orang diperiksa dalam operasi tersebut melibatkan 20 anggota penguatkuasa AADK yang dijalankan berdasarkan aduan awam dan risikan AADK selama dua minggu. Datu Dr. Abdul Halim menegaskan selaras dengan kempen perangi dada habis-habisan tahun ini, AADK Sabah akan terus mempergiat operasi bersama agensi penguatkuasa lain di kawasan tumpuan seperti menggatal Karamunsing dan Penampang. Sehubungan itu, seluruh lapisan masyarakat diminta membantu menangani sebarang permasalahan dada di kawasan masing-masing dengan menyalurkan maklumat kepada agensi berkenaan untuk tindakan selanjutnya. Setakat Januari hingga kini, seramai 247 penagih dadah telah ditahan sekitar Kota Kinabalu melalui operasi bantras dadah yang dijalankan agensi penguat kuasa. Sekian berita dari Sabah petang ini. Seterusnya kita kembali bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan.